2017. Kerjasama komprehensif dan strategik Malaysia-China diperkukuh dengan termeterainya tiga lagi perjanjian persefahaman MOU. Menurut Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak, ia sejajar inisiatif jalur dan laluan untuk kerjasama antarabangsa yang digerakkan negara tembok besar itu. Wartawan Muhammad Yunus Muhammad Nur melaporkan. MOU promosi pembangunan ekonomi bersama melalui jalur ekonomi laluan sutra dan inisiatif jalur sutra maritim abad ke-21 ditandatangani Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI dengan Suranjaya Pembangunan dan Perubahan Kebangsaan China. Sekretariat Kebangsaan MITI turut ditubuh bagi memantau perjalanan perjanjian yang mencakupi bidang perdagangan. Menerusi MOU antara Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani dengan Kementerian Pentadbiran Pemantauan Kualiti, Pemeriksaan dan Kuarantin China, ekspor nanas ke negara itu kini dibenarkan. Persetujuan melalui protokol keperluan fitosanitasi membolehkan jumlah ekspor nanas negara meningkat dua kali ganda menjelang 2020. Satu lagi MOU berkaitan pengangkutan turut dimeterai antara Kementerian Pengangkutan dengan Kementerian Perdagangan China Melaluinya, kerjasama strategik melalui pembinaan infrastruktur dapat dipergiat. Hubungan antara Malaysia dan China berada di tahap uh, yang terbaik dalam sejarah. Uh, it is at the highest uh, level ever in the history of our bilateral relations. Datuk Seri Najib berkata demikian kepada media Malaysia di Beijing selepas menyaksikan majlis tanda tangan ketiga-tiga MOU. Beberapa perjanjian yang telah ditandatangani hari ini mampu melonjakkan paras ekonomi negara ke tahap yang lebih tinggi. Sekaligus memberi gambaran bahawa usaha Malaysia untuk menjadi sebuah negara berpendapatan tinggi dapat direalisasikan segera. Laporan Muhammad Yunus Muhammad Nur bersama jurukamera saat Muhammad dari Beijing, China untuk berita RTM. Terdahulu Datuk Seri Najib mengadakan pertemuan empat mata dengan Presiden China, Presiden Xi Jinping di Great Hall of People. Beliau bersama beberapa menteri kabinet mengadakan mesyuarat dua hala dengan presiden dan barisan pemimpin China. Datuk Seri Najib kemudiannya mengadakan pertemuan dengan rakan sejawatannya Li Keqiang. Beberapa isu dua hala dan perkara membabitkan kepentingan bersama dibincangkan. Presiden Xi dan juga Perdana Menteri Li Keqiang dua-dua uh, sebut tentang minat uh, China untuk uh, mengambil bahagian dalam high speed rail dan juga bahawa uh, atas uh, permintaan saya dalam lawatan bulan November yang lalu uh, China telah pun menambah pembelian minyak kelapa sawit dari Malaysia dalam pertemuan berkenaan, Li Keqiang turut menyatakan sokongan kepada usaha syarikat-syarikat ternama negara itu untuk melabur di Malaysia. Datuk Sri Najib turut bertemu individu terkaya di China iaitu pemilik kumpulan Wanda, Wang Yanlin. Menurut Perdana Menteri, Malaysia dan kumpulan Wanda akan berbincang mengenai hasrat syarikat konglomerat China itu untuk menjadi peneraju utama pembangunan projek bandar Malaysia. Beliau berkata kumpulan Wanda yakin mereka mampu mengendalikan projek pembangunan tersebut. Syarikat gergasi itu sedia berbincang untuk mencapai hasrat berkenaan. But it has to be something special. It has to have great content. It has to have great cultural value. It has to have tremendous entertainment attraction. And we believe that uh, Wanda group is in position to deliver something extraordinary, something so imaginative that we can create Bandar Malaysia as a development that all Malaysians and region can be proud of. Uh, honorable... Datuk Seri Najib bagaimanapun memaklumkan setakat ini belum ada kata putus mengenai penjualan 60% saham pembangunan Bandar Malaysia. Sebelum ini, TRX City Senyum Berhad mengumumkan perjanjian jual saham SSA Bandar Malaysia dengan Iskandar Waterfront Holdings dan China Railway Engineering Corporation dibatalkan ekoran kegagalan pembeli menunaikan bayaran.